Di sini nih guys. Oke. Tengok. Saya baru cakap kan. Pisahkan badan kau. Pisahkan badan kau. Pisahkan badan kau. Saya mau kau pisahkan badan kau. Pisahkan badan kau. Kita jumpa situ. Kita jumpa sana. Oke, ayam. Jap. Hei, siapa kau? Apa benda tu? Kan jadi kau? Kamu buat pijat terjun. Ha? Ha? Hei! Hei! Hii! Turun lagi. Tak turun lagi. Sial, apa lagi ni? Bangkai betul. Hei! Benda besar ni. Kau tengok ni jin ni. Kau tengok ni jin. Kau tengok. Nampak lah? Wah! Nampak? Nampak lah? Puh! Kau tengok bila dia menjelma guys. Kau tengok bila dia menjelma. Dia datang lagi. Kau tengok asal seluruh ni dia datang. Wah tu, tu, tu. Nampak lah? Hei, dia lari sudah. Yang tadi tu? Yang tadi yang timbul tu? Hujung. Hujung sekali. Hujung sekali. Dekat itu mata, Mia. Ui. Asyik, sini tak nampak? Oh, ya, ada. Ada tu. Tu. Terang. Terang ah. Okay. So tu sulara. Mana? Ini ya, sudah nampak. Oh. Tu? Ada ada. Ini kalau tak nampak juga saya tak tahulah. Kau-kau ah. Tu? Tu. Rumah, rumah. Rumah 9. Bunyi yuk. Nah, jom kita pergi rumah 9. Masuk lag. Kita depan sajalah. Depan. Astaghfirullahalazim. Astaghfirullahalazim. Nek! Syair, terima kasih Syair. So, ini jalan dia. Set kau nenek ke? Nenek! Ini jalan dia menuju ke... Allahu Akbar. Astaghfirullahalazim. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Menuju ke bawah. Saya sebenarnya agak kekok sedikit. Allahu Akbar, subhanallah. Sebab saya mengikut pekaji sejarah di negeri Melaka. Pernah terjumpa satu bom meriam yang dihasilkan yang telah ditanam dekat sini tapi telah diambil oleh la ilaha illallah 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 hasbunallah wa ni'mal wakil ni'mal maula wa ni'mal nasir ya hayyu ya qayyum ya hayyu ya qayyum ya zal jalali wal ikram. Terima kasih Fi. Kakak! Aku rasa lain macam lah tempat ni weh. Allahu Akbar, subhanallah.
Dengar suara. Lagi. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Nabi Mbah Nadiem sabda Umi Qulbi sabda Fahsyan Ahu Balu Yisrun. Kakak. Bilang. Yang baru ni. Dia datang, dia datang, dia datang, dia datang. Dia datang dekat, dia datang dekat. Yes. Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Astagfirullah. Allahu Akbar. Aku rasa ni kedai makan, Haji. Astagfirullah. Kedai makan dulu lah. Tolong pulangkan suara saya. Astagfirullah. Yang mana tak dengar, yang mana tak boleh tahan dengar tu. Bagi saya habis lagu lagi sikit ni, geng. Boleh pakai earphone, eh? Kau boleh nampak asap. Oi! Wiji. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar. Eh, kau tak lalu sini tadi. Habis ni jalan ni kat mana, weh? Assalamualaikum. Tiba-tiba jatuh. Di sebalik sana ada baju merah kayaknya. Di tepi pokok. Bang, tak kira bang. Kalau abang nak zoom, bang. Zoom sikit-sikit je, bang. Kalau abang terlepas out zoom, nanti dia akan nampak kamu teruk. Oh, ya. Lagi. Subhanallah. Lagi. Subhanallah, subhanallah. Dengar suara. Innahu min Sulaiman wa innahu bismillah. Astagfirullahalazim. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Hilang. Kita dah mula membunyi. Hilang, hilang, hilang. Hilang skrip mata, weh. Hilang skrip mata. Allahu Akbar. Subhanallah. Subhanallah. La ilaha illallah. Tadi gelap. Lepas tu menangkis. Depression ke apa kakak tu? Tunggu aku. Marai. Marai. Allahu Akbar. Tak boleh nak menjangkakan, ya. Subhanallah. Wah, janganlah membayi ini dia sabda memiro sabda fashion on family. Altari pada tadi ada yang mereka. Mana? Subhanallah. Allahu Akbar, hilang je. Datang, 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 datang. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Subhanallah. Je, ada mata merah kain putih, je. Badan putih mata merah, geng. Mata merah tu. Ada. Hasbunallah. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar. Tahan, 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 tahan. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Subhanallah. Subhanallah. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Geng, kau geng 700 lagi, 700 je lagi. Mari dekat. Ada dua ekor lah sini, ya. Mari dekat. Dekat. Datang dekat. Dekat lagi. Mari dekat. Mari. Mari. Hui. Mari. Mari. Ada 3 ekor ah. 4 ekor. Ada 4 ekor. 4 ekor datang. Mari dekat. Lagi depan. Depan. 4 ekor datang eh. Mari. Lagi. Lagi. Allahu Akbar. Mengamuk. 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 Ni nampak ni. Dapat ni. Dapat. Mari dekat. Mari dekat. Mari. Ni. Aku tarik salah seorang kat sini, geng. Aku tarik salah seorang bagi dia datang dekat tau. Aku tarik salah seorang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya kadam mukadam. Ya kadam roh. Ya kadam menjasad. Ya rijal gaib. Adan. Mari. Berai! Berai lagi! Lagi loy. Boleh, Cah! Bangun! Berai! Keluar! Keluar! Tebus! Okey. Tengok sini. Mari sini.
Tak nak keluar weh. Maju dekat. Allahu Akbar. Allahu sifat Allah. Hilang. Dia masuk ke arah gua je. Hilang terus. Ya Rijal, gaib. Hadar. Allahu Akbar. Okay. Ada benda timbul. Ada benda timbul. Berapa bulan? Apa tu berapa? Banyak barang. Aku nak kau ambil balik barang kau. Boleh. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. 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 Tipici aku yang perut aku panas. Pun aku jadi panas. Jarang eh. Berjam-jam pun tak panas handphone eh. Aduh tak sempat ah. Sekejap aku ambil kain balik. Tak sempat ah. Aduh hai. Tak sempat. Jangan bergerak tadi. Dia tak tarik. Hadirkanlah diri kalian dan perlihatkan diri kalian. Allahu sifatullah, wujudullah, zatullah, ma'rifatullah, kun fayakun. Ambil kembali, tunjukkan. Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Depan tu bergerak, geng eh. Depan tu bergerak, eh. Allahu Akbar. Depan tu bergerak, geng eh. Depan tu bergerak ah. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah. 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 Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nampak geng eh? Nampak. Okey, kita korek. Ada lampu emergency tadi. Ada kotak ni. Kena ada cangkul. Astaghfirullahalazim. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Astaghfirullah. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Apa kena tarik? Apa kena tarik duit? Allah Akbar. Subhanallah. Astaghfirullah again. Astaghfirullahalazim. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Astaghfirullah. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Dekat belakang ada benda tau. Dewan. Dewan. Istighfar Dewan. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli. Kau boleh naik tak? Yep. Tenang. Allah. Allah. Tenang, Dewan.
Allahu Akbar. Dash, tengok sini Dash. Juga. Dewan, jangan tanya kat mana. Dewan, jangan tanya kat mana. Depan tu pun tak boleh. Di Rahman, geng. Di Rahman. Weh, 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 weh. Hui. Tu dia. Depan tu. Weh, kau ada pegang apa? Weh, kepala dia mana, weh? Tu, nampak? Depan tu. Kau tengok tak dia macam gabus? Dia macam gabus? Korang nampak tak dia macam gabus? Masuk ke mana tu? Dia masuk ke mana tu? Dalam hutan ni, dalam hutan ni. Dia masuk sebelah kiri pusat. Dalam hutan ni. Mana kau? Tu. Nampak ke? Tepi. Korang nampak kat atas? Betul tak aku cakap pokok penyan tu? Hoi. Hoi, ada orang. Alamin. Nampak? Lagi? Mak, nampak? Tu nampak muka. Ni nampak muka. Nampak muka ni. Ya, maksyarul jin. Main lagi. Main. Tunjukkan lagi apa yang kalian mampu lakukan. Lagi. Boleh try. Kita boleh try. KBB, terima kasih. Kita boleh try. Macam tau.